それ軸じゃなくねっていうかさ、やる。確かにね。All right, okay. Yeah. あれ。Side. All right. Oh. あれや。Tinggiri, tinggiri. Insya Allah. Yes. Injur sudah lah. Ikan ni kaki injur lah kan, eh. Ke dia punya tukang tarik ni kaki injur. Tukang tarik tak ada panjur. Tak, masa dia dah. Tak ada bunyi. Oh, tak ada. Dia yeah. Kira okey, ini baru betul bunyi sikit. Mana tak. Oh, dia macam tolong periuk oi. Cik. Oh, tolong periuk oi. Jom tolong saji dia. Tolong saji dia. Dia nampak dia. Kilat-kilat. Yes. Yes. Tahan. Sekejap boleh. Okey. Haa, ni sendiri. Alhamdulillah. Ini juga tadi. InsyaAllah. Alhamdulillah. Ya, mak. Anu, dah set lah besok. Besok dah boleh ambil sertifikat. Eh, tu saya. Haa? Tu lepas. Ambilnya. Ini ambil video. Tu apa lu siap? Apakah perasaan perasaan anda bila menaik ke tinggi? Aku boleh bu. Dah, dah, dah. Thank you.
juga orang nak beli. Manis. Ini perlu ni kereta ni. Eh, ni kalau aku kereta beli rambut. Wah, kau langgar, kau kena bayar, Syah. Kereta beli rambut pagi ni, hitam ni.